Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flix. Hari ni kita nak tunjukkan cara membuat puding salju strawberry. Dessert yang comel ni bukan setakat manis berlemak, malah mempunyai tekstur yang sangat lembut. Okey, jom mula buat. Mula-mula masukkan 200 ml susu segar ke dalam periuk. Tambahkan 4 gram serbuk agar-agar dan 1 sudu kecil esen vanila. Panaskan dengan api yang sederhana dan kacau rata. Masak sehingga mendidih dan masukkan 50 gram gula. Kacau sehingga gula larut dan tutupkan api. Tambahkan 175 ml krim putar tenusu dan kacau rata. Sekarang potong buah strawberry kepada kepingan. Susunkan kepingan buah strawberry pada dasar loyang. Tuangkan campuran susu tadi ke dalam loyang dan biarkan ia mengeras. Masukkan 250 gram strawberry ke dalam pengisar. Kisar strawberry sehingga lumat. Tuangkan strawberry puree ke dalam periuk. Dan tambahkan 75 ml air. Kacau rata. Tambahkan 4 gram serbuk agar-agar. Kacau rata. Dan setengah sudu kecil pewarna makanan merah jambu. Kacau dan biarkan mendidih. Tambahkan pula 70 gram gula. Kacau hingga larut dan pastikan korang gunakan api yang perlahan. Sekarang masukkan 1 telur putih ke dalam mangkuk yang telah disediakan. Dengan menggunakan mixer, pukul putih telur sehingga kental dan kaku. Kemudian tuangkan campuran strawberry sedikit demi sedikit ke dalam putih telur sambil memukul. Pukul hingga rata tau. Tuangkan campuran strawberry perlahan-lahan ke atas lapisan susu tadi. Kaup campuran yang masih ada dengan menggunakan spatula. Ratakan lapisan strawberry dengan menggunakan scraper. Rata kemas-kemas tau. Sekarang masukkan 375 ml susu segar ke dalam periuk. Tambahkan 4 gram serbuk agar-agar, 65 gram gula dan kacau rata. Tambahkan 25 gram serbuk koko. Korang kacau dengan api yang sederhana sehinggalah campuran tu sebati. Bila campuran dah mula mendidih, masukkan 1 telur kuning dan tutupkan api. Korang kacau secepat mungkin sehinggalah sebati. Dengan perlahan tuangkan campuran coklat ke atas lapisan strawberry. Sejukkan dalam peti ais. Bila dah cukup keras, lalukan pisau sekeliling loyang. Letakkan cake board di atas loyang dan terlangkupkan loyang untuk mengeluarkan puding. Puding salju strawberry kita is done. Untuk dapatkan puding yang gorgeous macam ni, korang kena pastikan korang tuang lapisan kedua sebelum lapisan pertama mengeras. Begitu jugalah sebaliknya untuk lapisan ketiga. Mudah je kan nak buat dia? Korang cubalah. Good luck!